Mak tahu awak anak Abah. Bila Abah tak ada, Mak tak pandai nak ganti dia. Tak reti pujuk manja. Mak tahu Mak keras. Entahlah, Mak pun tak tahu kenapa. Tapi Mak tahu awak tahu Mak sayang awak. Dan Mak tahu awak pun sayang Mak. Tapi agaknya sebab kita cuma mengerti sendiri, awak makin menjauh dengan Mak. Awak makin hilang dari mata Mak. Makin lama tak ada benda nak dibual dengan awak. Mak tak tahu nak cakap macam mana rasa ni. Mak nak bincang manalah Mak reti. Yang terlafaz makin bawa benci. Mak mengaku. Memang Mak tak fahami. Tak selam awak punya hati. Mak tahu awak selalu rindu Abah. Membayang dunia lagi indah dengan Abah. Mak pun sama. Selalu rindu juga. Kadang-kadang rasa kenapa bukan Mak. Biar awak je dengan Abah. Banyak dosa Mak pada awak. Mak tak pandai besarkan anak. Mak tak tahu apa yang terbaik untuk awak. Mak harap Allah ampunkan Mak. Segala kesilapan awak. Mak takut Allah salahkan Mak. Ya Allah, haramkan anak aku dari neraka Engkau, Ya Allah. Janganlah Kau pernah anggapkan dia anak derhaka padaku. Selamat hari lahir anak Mak. Selamat dilahirkan semula.